Berita ini dipetik daripada Sinar Harian. Shah Alam, kerajaan tidak meminggirkan golongan peladang, peternak, dan nelayan apabila menyediakan pelbagai inisiatif, peruntukan serta bantuan bagi merancangkan lagi sektor pertanian dan industri makanan negara. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, sebanyak RM640 juta diperuntukkan di bawah Paket Rangsangan Ekonomi PRE 2020, Paket Rangsangan Ekonomi Perhatian Rakyat, dan Paket Jana Semula Ekonomi Negara kepada Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MEFI. Menurutnya, proyek pertanian komuniti dengan nilai RM30 juta diteruskan bagi membantu golongan sasar memperingatkan lagi aktiviti ekonomi demi kelangsungan bekalan makanan negara dan memperolehi pendapatan secara berterusan.